Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang hadir. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk menyertai webinar kita pada hari ini yang bertemakan depresi selepas bersalin. Saya Dr Ainul mengalu-alukan kedatangan semua pada webinar ini. Okey, uh, depresi selepas bersalin adalah isu kesihatan mental yang serius. Dan boleh memberi kesan dalam pada ibu-ibu, keluarga dan juga masyarakat. Jadi amat penting untuk kita memahami tanda-tanda, penyebab dan cara-cara untuk membantu mereka yang terjejas dengan keadaan ini. Jadi hari ini kita sangat beruntung kerana dapat berkumpul dengan pakar dalam bidang kesihatan mental dan psikiatri yang akan membantu berkongsi pengalaman dan pengetahuan beliau. Jadi melalui sesi ini saya harap kita berharap dapat meningkatkan kesedaran, menyediakan sokongan yang lebih baik untuk memperkasakan ibu-ibu baru untuk menghadapi cabaran ini dengan lebih berkesan. Sebelum kita mulakan, saya ingin memperkenalkan penceramah kita pada hari ini, Dr. Aisyah Sidika Binti Ali Mudin iaitu pensyarah perubatan di Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UPM dan pakar psikiatri di Hospital Sultan Abdul Aziz Shah UPM. Beliau memperoleh ijazah perubatan di MBBS dari Universiti Manipal pada tahun 2009 dan melanjutkan pelajaran dalam bidang psikiatri dari UKM pada tahun 2019. Beliau memegang jawatan sebagai Presiden Early Career Psychiatrist Chapter oleh satuan Psikiatri Malaysia dan terlibat secara aktif dalam pelbagai promosi kesihatan mental dan menunjukkan komitmen dalam meningkatkan kesedaran dan memperbaiki kesihatan mental dalam komuniti. Kini beliau sedang melanjutkan pelajaran uh, latihan sub specialty dalam bidang sekretari perundingan perhubungan atau uh, dalam bahasa Inggeris ni consultation liaison secretary dan beliau sangat berminat dalam topik kesihatan mental wanita dan perinatal, psikospirituality dan promosi kesihatan Jadi tanpa melengahkan masa lagi, marilah kita mulakan webinar ini Silakan Dr. Aisyah okay. Terima kasih Dr. Ainul uh, Untuk uh, pengenalan tu, I, I just realize kita sama kat tema macam berjanji pula kan Tudung dengan baju pun dua-dua warna -dua lebih kurang <laughs> Belet okay. sama. <laughs> Okey, saya minta izin untuk share screen saya. Uh, dan saya akan mulakan. Um, boleh nampak ya screen? Insya-Allah. Boleh ya? Oh, Okey. Okay, so okay. Boleh nampak. Terima kasih. Sebentar ya. Okey. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Malam-malam Jumaat. Uh, tapi saya lihat ramai juga yang datang hadir ya. So I'm actually uh, apa tu agak terkejut juga uh, baru bercakap dengan Dr. Khairul tadi tapi I am also thankful sebab maknanya ini adalah topik yang memang sangat dekat dengan hati saya dan saya lihat maknanya lebih ramai orang pun makin berminat mengenai hal ini uh, and I itu adalah perkembangan yang sangat baik lah. So saya berterima kasih kepada anda semua sebab mengambil masa daripada malam Jumaat anda untuk hadir. Ya. So kita akan bercakap malam ni mengenai depresi selepas bersalin dan bila kita bercakap pasal hal ni sebenarnya kerap masa kita kena berkata atau berbicara dahulu mengenai isu mengandung dan bersalin tu. So, sebagai wanita banyak sebenarnya tempo-tempo atau masa-masa dalam hidup kita uh, di mana seorang wanita tu dia ada um, kita kata moments yang um, memberi significant impact pada wanita eh so contohnya antaranya ialah kali pertama wanita tu datang haid eh, datang bulan dan of course um, the next one kerap kali yang kita fikirkan adalah di mana bila wanita itu mengandung dan kemudiannya bersalin. So kita tak dapat nafikan bahawa peringkat ini adalah atau fasa ini adalah antara uh, fasa yang sangat penting dalam hidup seseorang wanita tu. Dan lebih daripada tu um, yang saya nampak kenapa dia sangat penting adalah kita mengakui bahawa pada tempoh ini ataupun pada fasa ini kebanyakan individu terutamanya wanita akan mengalami perubahan. Kenapa saya kata terutamanya wanita sebab sebenarnya bukan wanita saja. Orang di sekeliling dia pun akan terpaksa adjust dan adapt kan kepada situasi baru ni. Tetapi lebih lagi pada wanita tu di mana akan ada perubahan dari segi fizikal, dari segi emosi seseorang eh, ya, dari segi kewangan mungkin contohnya hubungan dia dengan orang lain pada waktu ni. Dan kerap kali am um, sewaktu mengandung seseorang wanita tu terlalu banyak diperi perhatian kan. Ya orang jaga tatang betul-betul sebab kita nak jaga wanita tu sepanjang mengandung dia tetapi apa yang berlaku selepas bersalin kerap kali ibu tu seolah-olah ditolak ke tepi dan tumpuan sekarang lebih diberikan kepada bayi tu dan itu juga adalah sesuatu yang boleh mengganggu uh, dari segi emosi dan psikologi seseorang wanita so itu adalah benda yang kita perlu lihat alright So di dalam kepala seseorang wanita disebabkan um, you know ledakan daripada social media daripada ekspektasi dari keliling kita selalu imagine dan kita bayangkan bahawa bila seseorang tu mengandung kita kelihatan sentiasa terurus Sangat terjaga, cantik, manis, eh? selesa dan itu yang kita harapkan sebenarnya bagi kebanyakan ibu di luar sana. Kita harapkan supaya semua wanita dapat mengalami, dapat experience that kind of pregnancy and then also bersalin. Eh? Tetapi pada realitinya sebenarnya yang kerap kali orang tidak bincangkan atau nyatakan adalah sebenarnya kesukaran ataupun kita kata challenges lah eh di sebalik uh, uh, apa tu fasa mengandung dan kemudian bersalin kan ya? so kerap kali macam saya katakan tadi wanita mungkin akan ada sakit belakang sakit you know uh, duduk berasa tak selesa cepat rasa letih and so on and so forth sepanjang masa ni right dan ini kadang-kadang ada wanita yang maknanya sebelum dia bersalin lagi dia dah mula ada sedikit gangguan emosi daripada fasa sebelum bersalin ataupun kita kata pregnancy punya state eh. Um so bila kita lihat media again, social media kebanyakannya akan tunjuk gambar yang sangat cantik, sangat menarik di mana ibu tu lepas bersalin dia kelihatan sangat terurus, sangat uh, apa tu? in control eh. Uh, so uh, baby pun nampak macam senang nak jaga, comel, cantik kan? Tetapi pada hakikatnya bila bersalin kita sering kali terlupa bahagian yang mungkin ada kesukaran. Of course kita tahu untuk kita sampai ke fasa di mana kita gembira, kita seronok dapat pegang baby tu, kita perlu melalui fasa di mana kita mungkin sakit, kan? Tetapi kebanyakan masa kita nampak image of you know apa akan berlaku selepas dan tidak imagine apa yang berlaku pada tempoh sebelum seseorang itu uh, dapat pegang bayi pada, you know, dalam arms mereka kan. So, ini adalah sesuatu yang kadang-kadang menyebabkan seseorang itu juga jadi rasa, uh, kita kata macam terkejut sebab uh, dia tak ada persepsi dari awal. Kita tak nak mereka jadi takut juga untuk bersalin eh. Uh, tetapi pada masa sama, kita rasa kena ada sedikit real, apa realistic expectation throughout masa mengandung dan selepas bersalin dan ini mungkin akan juga dapat membantu wanita itu dalam menyediakan diri untuk bersalin nanti dan juga um, menjaga anak kemudian. Right? So selepas bersalin, kita punya jangkaan dan kita memang kebanyakan ibu memang akan rasa macam ni. Kan? Kita akan rasa sangat teruja, sangat seronok terlalu gembira kadang-kadang sampai level kita kata euforia kan sebab kita dapat pegang bayi dalam tangan kita kan, uh, so macam all the nine months of struggle, bersalin tu semua sangat worth it bila kita pegang bayi kan. Ya? Dan kita kadang-kadang disebabkan apa yang ditontonkan di kaca TV dan kita baca, kadang-kadang kita terus dalam kepala kita, oh this is going to be easy kan. Ni akan sangat mudah untuk kita jaga, kita boleh jaga baby, kita boleh jaga diri, kita boleh jaga orang lain kan contohnya. Tetapi pada realitinya sebenarnya kita kena akui ini adalah sesuatu yang sangat benar dan boleh berlaku dalam hidup Ramai orang di mana sebenarnya fasa perubahan adalah sesuatu fasa penyesuaian diri kan so di sinilah waktu di mana wanita mungkin akan rasa bimbang kita dalam kesakitan baru lepas bersalin tak kisahlah bersalin biasa atau cesar contohnya kan kita mungkin akan um, cepat penat nak jaga baby nak jaga diri ya kita rasa ada kesukaran untuk urus baby kita keluarga sekarang kena mula adjust dengan hidup kita yang baru kan. Terutamanya kalau kita baru ada anak pertama contohnya. Even untuk ibu-ibu yang dah ada anak sebelum ni pun, imagine sekarang ni kita nak kena jaga anak yang dah ada tu plus a new baby kan. So, semua perubahan ni mungkin akan menyebabkan ibu tu rasa sangat overwhelmed. Dia mungkin akan rasa macam bila ada masa untuk diri saya. Saya kena adjust dan tukar semua dan tak mungkin dapat buat sesuatu yang saya used to enjoy kan? Banding dengan sekarang. So perkara ni adalah realiti yang kita perlu um, lihat juga. Alright. So seperti yang saya katakan tadi kan? So sebagai wanita yang sudah bersalin, mungkin kalau kita ada anak lain, kita jadi, you know, nak kena fikir nak jaga anak lain. Kita terfikir macam mana kita nak tidur sementara baby tidur padahal sebenarnya baby tu kejap-kejap terbangun contohnya kita nak get used to badan kita yang sebelum ni you know uh, berbeza dan sekarang sudah berubah ya kita mungkin mengharapkan sokongan daripada orang lain tetapi mungkin orang tu tiada ya dan dari segi kewangan, macam saya nyatakan tadi, you know, dari segi nak beli lampin lah, kadang-kadang ada ibu yang tidak dapat menyusu, so kena beli formula dan seterusnya, so perkara-perkara ni boleh menambah kepada bebanan uh, dalam um, uh, wanita tu sendiri. eh? terutamanya bagi wanita-wanita yang kadang-kadang mereka sebenarnya ingin terus melakukan apa yang dapat mereka lakukan sebelum ni. Eh? Mereka nak cuba supaya dapat merge semua. Pada waktu yang sama, tetapi benda ni mungkin akan ambil masa. Tetapi sebagai wanita yang mungkin nak perfect, kan? Kita cuba uh, uh, nak cuba buat semua dalam waktu yang sama dan secepat mungkin supaya kita boleh kembali kepada keadaan kita sebelum kita mengandung atau bersalin, contohnya. Ya. So perkara-perkara tu boleh menyebabkan seseorang jadi terganggu, okay? So apa yang penting saya rasa adalah untuk kita ingatkan diri kita, ya, sebagai ibu-ibu. Uh, di luar sana bahawa kita kena bersedia untuk apa yang mungkin berlaku tetapi pada masa yang sama kita kena juga akui bahawa kadang-kadang kita memang tak akan boleh tahu apa yang akan berlaku and it's okay right kita kena berasa selesa dengan sedikit uncertainty maknanya kita kena boleh fleksibel untuk tengok apa yang akan berlaku dan adjust ikut keadaan alright so Um, saya suka kod ni di mana mereka kata allow yourself to pause because nothing in nature grows all year round. So, seperti kod ni wanita pun sebagai ibu takkan boleh terus dan sentiasa kita kata melakukan semua benda macam superwoman. Right? Kita bukan superwoman dan kita tak patut pun strive untuk jadi superwoman. Itu penting. Kita kena sedar yang ada masa kita perlu rehat. Dan Tuhan memang ciptakan kita juga untuk ada masa berehat. Sebab tu kita ada waktu malam untuk tidur contohnya kan. So sebagai manusia in general, kita kena tahu ada masa untuk slow down dan ada masa untuk kita lakukan benda-benda yang kita boleh buat atau kita suka. Alright. So sekarang kita masuk topik kita yang sebenar iaitu postnatal depression atau apa yang kita panggil sebagai depresi selepas bersalin. Alright? So, mulai daripada sekarang mungkin akan anda akan nampak PND ya. Eh? Itu so itu adalah short form untuk postnatal depression. Kadang-kadang anda mungkin akan baca online, dengar ceramah lain kan? Apa per perkongsian lain di mana kita cakap PPD postpartum depression. Alright? So benda ni semua adalah tep, apa? aa uh, apa kataan kata atau istilah-istilah yang lebih kurang sama dan boleh digunakan aa uh, interchangeably lah eh. Maksudnya so postnatal depression, postpartum depression atau dalam bahasa Melayu kita adalah kemurungan selepas bersalin atau depresi selepas bersalin. So apa yang kita akan cover dalam beberapa minit yang seterusnya ni adalah mengenai apa itu postnatal depression simptomnya, macam mana dia memberi impact pada orang di sekeliling, right, apa risiko dan macam mana kita nak kendalikan. Dan untuk kita lebih mudah ingat eh, apa ini atau apa itu postnatal depression, kalau kita nak summarize, ia adalah sejenis gangguan emosi yang berlaku kepada wanita selepas bersalin. Alright, so ini adalah kita kata... Uh, summary lah eh, kepada apa itu postnatal depression. Tetapi kita nak tahu lebih detail. Apa sebenarnya postnatal depression ni kan? So postnatal depression adalah sebenarnya se, se, sebuah gejala emosi di mana seseorang itu muncul dengan gejala kemurungan dan ia bermula biasanya dua minggu hingga kalau kita tengok kebanyakan um, studies ya eh, Uh, uh, kajian, mereka ambil ada yang kata sampai setahun selepas bersalin, ada yang kata sampai dua tahun pun diorang consider. Right? Tetapi di Malaysia, kebanyakan masa kita menggunakan terma jika seseorang wanita itu bersalin, dalam tempoh dua minggu dia sudah mula ada gejala kemurungan yang berterusan, dan ini berlaku di mana-mana tempoh selepas bersalin sehingga tempoh satu tahun kita consider sebagai postnatal depression. Alright. So postnatal depression dia kenapa dia sangat penting dan kenapa kita perlu berbincang mengenai ini ialah dia obviously boleh affect ibu tetapi kita kejap lagi akan lihat yang dia juga boleh affect ayah ya. Dan dia juga sangat Um, memberi impact kepada semua ahli keluarga Maknanya baby boleh affect um, ay Ayah mak Boleh affect, adik-beradik Sahabat handai semua boleh affect juga Alright, so itu sebabnya penting Untuk kita boleh address perkara ini Alright, so apa Gejala-gejala atau simptom kita kata Untuk postnatal depression eh? So antara perkara yang selalu Kita lihat adalah gejala-gejala Yang mungkin kadang-kadang kita pun jadi Confused kan, sebabnya dia mungkin ada overlap dengan tempoh selepas bersalin kan kadang-kadang kita tengah nak menyesuaikan diri dengan keadaan baru kita punya nak jaga baby so of course akan ada perubahan dengan pola tidur kita kan selera makan kita mungkin makanan pantang tu bukan ikut selera kita so ada perubahan dari selera makan di sana ya so akan ada sedikit kita kata biological symptoms yang mungkin boleh ada dan kadang-kadang ada wanita terutamanya wanita Asia lah eh yang teru, yang kurang um, membincangkan emosi of course sekarang makin lebih ramai kita dah mula aware dan kita lebih banyak bercakap mengenai emosi tetapi pada uh, apa beberapa tahun mungkin yang lalu uh, kebanyakan wanita kita lihat mungkin tidak akan meluahkan perasaan atau gejala-gejala simptom -gejala dari segi emosi tapi mereka akan somatize kita panggil. Keluarkan simptom-simptom dari segi fizikal. So mereka akan kata sakit badan, lenguh, eh ya? dan sebagainya, ya? sakit kepala contohnya, ya. Tetapi bagi mereka yang lebih in tune atau lebih aware dengan emosi, terutamanya wanita-wanita pada zaman sekarang yang dah lebih mengetahui tentang masalah eh kesihatan mental contohnya tapi yang kita lihat ialah individu-individu ini mungkin akan kita dapat meluahkan perasaan sedih. Ya? Atau sebagai orang yang melihat, kita tengok mereka asyik nangis saja. Ya? Atau kita notice diri kita atau orang lain lihat kita sebagai individu yang cepat marah, cepat melenting. Perkara kecil pun kita jadi cepat kita kata um, panas ya. Uh, ada individu yang sukar memberi tumpuan. So tengah cakap dengan suami, tengah cakap dengan ahli keluarga, tapi kejap lagi dia tanya balik sebab dia tak ber, dapat memberi tumpuan di dalam situasi itu, ya. Dan kadang-kadang ini akan translate juga di dalam bahagian membuat keputusan, ya. So kadang-kadang simple decisions yang mungkin sama ada eh saya patut mandi dulu ke nak menyusu baby dulu ya pun mereka susah nak buat. Eh? And itu akan buat mereka jadi lagi overwhelmed di dalam situasi ini. Okay? Hilang motivasi, tidak ada semangat untuk melakukan aktiviti-aktiviti harian mereka, kerap rasa resah, sentiasa risau memikirkan keadaan diri dan keadaan baby contohnya. Eh? Dan rasa bersalah, mungkin mereka rasa macam diri mereka tak cukup bagus, rasa tidak menjalankan tanggungjawab dengan baik bagi suami dan anak contohnya ya dan pada tahap yang lebih tinggi atau teruk kita mungkin akan melihat ada individu atau wanita yang memikirkan bahawa lebih baik mereka tidak hidup lagi ya so baik mereka ambil nyawa sendiri dan ada juga yang berfikiran untuk mengambil nyawa baik supaya sama-sama mereka pergi dan tidak ada meninggalkan kesukaran pada orang yang tertinggal ya so ini kadang-kadang adalah perkara yang kita lihat So antara simptom-simptom ni dia mereka mereka yang ada PND ni dia kita kata ada tahap yeah? So ada individu yang mungkin hanya ada gejala yang ringan sahaja. Ada yang mungkin gejala mereka sederhana dan dalam konteks mereka yang lebih teruk, tahap yang lebih teruk, dia memang akan menyebabkan gangguan fungsi harian secara global yeah? So kita lihat mereka mungkin tidak dapat lagi melakukan aktiviti harian mereka mereka tidak dapat menjaga diri mereka apatah lagi bayi mereka eh? mereka ada kesukaran untuk berinteraksi dengan orang lain pada peringkat tahap ringan dan sederhana mungkin fungsi-fungsi ini terganggu sedikit terjejas sedikit tetapi tidak terlalu obvious eh? tetapi simptom-simptom ada ah, cuma gangguan fungsi yang teruk tu ah, adalah sesuatu yang kita lihat kemudian kalau kita biarkan keadaan ini melarat. So, apa yang kita penting ialah kita dapat pick up awal gejala-gejala ni sama ada dalam diri kita ataupun dalam individu orang di sekeliling kita yang kita kenal dan uh, nasihatkan mereka untuk mendapatkan bantuan. Alright. So, dalam simptom-simptom tadi tu, macam yang saya katakan tadi, kadang-kadang kalau dia transient, dia sekejap, ya, kita kata dia tidak berpanjangan, dia datang kadang-kadang. Ya, uh, ini adalah kadang kita kata boleh kata perkara normal eh. Ya, sebagai individu di dalam dunia ini sebagai manusia kita semua akan ada sedikit perasaan sedih sekali-sekala ya kan? yeah? and it's actually totally okay for siapa-siapa pun untuk rasa sedih you know sekali-sekala right and untuk ibu baru pula tu is like, memang sangat kita faham kan kalau dia uh, keliru dia rasa tak cukup yakin kan it's actually okay for new moms to not feel okay Alright. Tetapi apa yang penting pada waktu ni ialah untuk kita ingatkan diri kita bahawa walaupun kita sebenarnya nampak macam like a mess, eh? macam kita tak tahu nak buat apa, kita tak boleh like nak handle, tapi kita sebenarnya masih boleh jadi ibu yang baik. Kita boleh jadi dua-dua. Right? Kita tidak perlu jadi perfect setiap masa. Kita boleh actually accommodate dua-dua dalam pada waktu yang sama. Yeah? And I think keseimbangan tu penting untuk setiap ibu boleh ada supaya kita tak strive untuk apa yang kita kata sebagai the superwoman complex. Eh? Yeah? Okay. Tetapi macam mana yang saya katakan tadi, bila kita kata perkara tu normal, kita mungkin sedang bercakap tentang baby blues. Yeah? So pada banyak masa, Ramai wanita akan kata pada beberapa hari yang awal kita ada euforia tadi kan. Yeah? Seronok, excited, teruja. Uh, you know, tak boleh nak gambarkan dengan perkataan lah macam mana kita punya keseronokan tu dapat baby kan. Tapi after a few days, kita dah mula rasa penat jaga baby kan. Tidur kita dah tak betul, makan kita dah tak betul and all of this akan boleh menyebabkan emosi wanita tu deep sikit. Eh? Kan? So, itu yang kita panggil sebagai baby blues. And baby blues ni adalah sangat common kita kata di mana 8 daripada 10 wanita, maknanya sehingga 80% wanita, kita lihat akan ada isu ni. Alright? So, dia adalah sesuatu yang normal macam saya kata tadi. Dia boleh bermula mungkin daripada masa kita bersalin ataupun beberapa hari, hari selepas tu sehingga 10 hingga 14 hari. Ya. Dia tidak akan lebih daripada 2 minggu kebanyakan masanya dan dia takkan ganggu fungsi harian sangat. Ya. Kebanyakan masa, Baby blues ni, apa yang wanita tu perlukan hanyalah sokongan. Dengan bantuan orang dikeliling, dia akan dapat adapt, adapt ya, kita kata ber, ber, uh, beradaptasi dengan situasi baru tu, dan dapat sebenarnya menjalankan tanggungjawab di sebagai ibu nanti. Alright. Tetapi jika seseorang itu tidak dapat sokongan tu, contohnya ya ataupun dia tidak dapat pick up contohnya gejala-gejala yang dia ada sebelum ni ataupun mungkin nanti kejap lagi kita pun akan lihat beberapa faktor risiko yang mungkin menyebabkan seseorang terlebih cenderung untuk dapat postnatal depression ya so ini akan menyebabkan wanita tu mengalami simptom-simptom atau gejala yang berterusan dan bila gejala-gejala atau simptom yang saya nyatakan tadi berterusan lebih daripada 2 minggu dia adalah sesuatu yang kita mungkin perlu consider sama ada wanita ni mengalami postpartum atau postnatal depression. Alright. Dan postnatal depression pula dia berlaku satu dalam sepuluh wanita. So tadi kita tengok eh kekerapan postpartum postnatal blues tu sangat tinggi tapi kebanyakan wanita dengan resilience dengan kita kata ability untuk adjust dan adapt kita akan boleh bounce back and dapat insyaAllah you know um, melakukan tanggungjawab sebagai ibu tanpa terlalu terganggu dari segi emosi atau fungsi harian. Tetapi satu dalam sepuluh wanita disebabkan beberapa faktor yang nanti kejap lagi saya akan bincangkan juga yang mungkin menyebabkan mereka sudah kita kata susceptible or vulnerable. Eh? Ada kecenderungan untuk menyebabkan mereka ada develop post depression. So satu dalam sepuluh wanita boleh mengalami isu ni. Dan bila dalam situasi ini, inilah yang saya katakan tadi, dia ada tahap-tahap dia. Alright? So, tahap post-natal depression, dia ada ringan, dia ada sederhana dan dia ada teruk dan ini penting nanti saya akan bincangkan kemudian kenapa penting untuk kita boleh pick up di mana level tahap mereka alright tetapi kebanyakan masa postnatal depression disebabkan perbezaan di mana dia dah berterusan kan dia akan memerlukan intervensi yang lebih sikit banding dengan postpartum blues ya sebab so, postpartum blues tadi atau baby blues kita kata uh, support and it's usually enough tapi postnatal depression perlu lebih sikit nanti kita akan tengok tu sebentar lagi tetapi there is satu lagi term yang mungkin kurang berkait dengan postnatal depression tapi saya kena bawa di sini juga kerana nanti saya akan highlight kenapa <laughs> di mana kita akan membincangkan postnatal atau postpartum psychosis. Okay, so postpartum psychosis ni adalah sesuatu yang sangat berbeza dengan postnatal depression ya. So depression adalah gangguan emosi di mana manakala psikosis adalah gangguan di mana seseorang itu hilang realiti. Ya? Dia tidak lagi berada di dalam realiti sama dengan orang lain. So dia mula dengar suara contohnya. Nampak benda yang orang tidak boleh lihat. Percaya perkara yang sebenarnya tidak betul tapi dia sangat yakin dengan perkara itu. Ter Delusi ya? mereka mungkin ada. Dan ini berlaku di dalam wanita yang mungkin ada kemurungan tetapi boleh jadi separate. Dan kebanyakan masa dia berasingan dengan postnatal depression. Okay? So postnatal psychosis ni lebih banyak genetik komponen banding dengan postnatal depression tapi saya nak highlight dia di sini. Kenapa? Sebab dia adalah psychiatric emergency. Dia nampak sangat scary, sangat teruk sebabnya wanita-wanita ini mungkin adalah mereka yang anda sering lihat dan dengar di TV dipanggil meroyan. Dan saya personally dan kebanyakan pakar psikiatri kalau anda akan tahu mereka tidak suka dengan terma ini sebab dia mungkin membawa konotasi yang kurang baik dan menyebabkan stigma yang menyebabkan orang di luar tidak dah, tidak mahu mendapatkan bantuan ataupun memohon sokongan uh, bila mereka dalam keadaan yang tidak baik. Eh. So, meroyan ni memang bahasa orang kita lah senang cakap. Eh. Tetapi bila kita tengok dalam banyak kajian dia antara perkara yang kita nampak sebagai very stigmatizing eh. So dia adalah sesuatu yang patut kita elak lah bila kita bercakap. Alright. And meroyan ni kenapa semua orang lebih banyak fokus pada meroyan dan dia, dia orang assume meroyan adalah postpartum depression adalah kerana bila mereka ni nampak lebih obvious. Keluar dalam berita, ada mencederakan bayi, mencederakan diri contohnya. Ya? Dengar suara and so on. Seorang terlalu fokus pada meroyan. Tetapi sebenarnya meroyan ni berlaku 0.01% daripada kebanyakan wanita yang bersalin. Ya. So satu dalam seribu wanita. Namun, macam saya katakan tadi, disebabkan dia adalah psychiatric emergency, sangat penting bagi ahli keluarga kalau nampak wanita struggle nampak perubahan dalam tingkah laku tolong bawa untuk rawatan segera sebab ini memerlukan rawatan yang sangat cepat. Alright? Dan saya nak tekankan sekali lagi saya nak menggalakkan juga semua orang untuk elakkan penggunaan perkataan-perkataan yang mungkin akan menyebabkan stigma dalam uh, uh, apa tu isu kesihatan mental ni yang sehingga menyebabkan orang lain sukar datang memohon bantuan, ya. Yeah? Okay. So sekarang kita kembali balik kepada postnatal depression di mana kita sering lihat akan ada beberapa tema di dalam wanita-wanita yang mengalami kemurungan selepas bersalin. Antaranya adalah mereka rasa kurang yakin dengan diri. Dia sentiasa second guess. Aku buat betul ke ni? Aku boleh buat ke ni? apa yang aku buat untuk baby ni bagus ke? Am I a good enough mother? Ya? Yeah? So saya rasa diri saya bukan ibu yang baik, rasa diri jadi tak berguna dalam bukan ibu yang baik, tak boleh jaga suami, tak boleh jaga ahli keluarga lain. Yeah? Sukar untuk menyesuaikan diri dengan penjagaan bayi, rasa risau melampau. Semua benda pasal baby dia kena check, kena tanya, kena... Sampai tidur pun kadang-kadang tak boleh. Eh. Yeah? Kejap-kejap tengok baby Hidup lagi tak? Bernafas lagi tak? Jaga. Uh, you know, and so itu akan affect You punya kesihatan mental eh? So, terlalu risau mengenai penyusuan Dan tidur baby, baby cukup susu ke tak ni? Uh, adakah apa yang Saya beri kepada baby ni mencukupi Tak, right? And then, mungkin akan Ada juga konflik dalam hubungan Dengan suami, isteri Contohnya, kan? so apa yang akan berlaku Kerap kali ialah kita lihat ini adalah satu tempoh yang sangat penting yang sepatutnya dapat di enjoy oleh setiap ibu dan bapa tetapi instead pada waktu ini disebabkan kemurungan yang melanda seseorang itu tidak lagi rasa seronok dengan keadaan ini. Dan ini akan menyebabkan kesukaran untuk bonding dengan baby. Kadang-kadang especially kalau kita rasa kita tak cukup baik, kita sukar untuk ada attachment. Form dengan baby kita bonding tu susah, eh? so kita mungkin akan ada kerenggangan hubungan dengan suami, uh, terutama yang kerap kali kami lihat adalah hilang minat untuk hubungan intim contohnya, so kerenggangan dengan sahabat handai ahli keluarga, tak nak jumpa dengan orang better duduk sendiri contohnya, eh? dan jangka masa panjang banyak kajian menunjukkan jikalau seseorang ibu tu tidak mendapat rawatan bagi kemurungan beliau semasa selepas bersalin ataupun masa mengandung, apa yang kita lihat ialah bayi tu dalam perkembangan dia, dia akan ada isu emosi dan semasa membesar pun dia akan ada isu emosi dan tingkah laku semasa kanak-kanak dan remaja. And therefore sangat penting untuk kita address benda ni supaya kita dapat elakkan isu-isu ni. So, macam kita katakan tadi, kebanyakan masa kita akan struggle nak jaga bayi, nak uruskan rumah eh. Ada masa sama kita nak cuba enjoy hidup kita dengan uh, ahli keluarga lain, tapi ini semua mungkin sukar di dalam waktu ada isu kemurungan. Alright? So, saya dah run through tadi sikit. So, kajian global memang menunjukkan postnatal depression ada satu dalam 10 ibu akan alami tetapi jangan terkejut di mana tadi awal-awal saya kata ayah pun mungkin terlibat kajian juga menunjukkan ada satu dalam 20 ayah yang mungkin juga mengalami postnatal depression. So, saya rasa topik ni sebenarnya bukan hanya untuk isteri atau ibu sahaja di luar sana tetapi penting juga untuk ayah-ayah di luar sana. Eh. And di Malaysia, memang kita lihat sehingga up to 30% wanita uh, menunjukkan kemurungan selepas bersalin yeah, dalam kajian yang kita lakukan. So, kerap kali orang tanya, Doktor, apa yang mungkin menyumbang atau boleh menyebabkan seseorang itu develop uh, postnatal depression? Yeah. So, dari segi psikiatri, dia tak mungkin satu perkara saja. Uh, ini benda yang saya selalu tekankan kepada pesakit-pesakit saya juga di mana... Dia bukan satu perkara saja yang menyebabkan seseorang tu develop kemurungan atau anxiety dan seterusnya. Tetapi kebanyakan masa dia adalah set of things sama ada biologi, psikologi, sosial dan mungkin juga spiritual. Mungkin satu perkara tu dia menyebabkan keadaan tu makin teruk, ya, atau berterusan. Tetapi se secara amnya semuanya berlaku secara set yang menyebabkan seseorang tu boleh jadi develop certain isu kesihatan mental. Eh? So, sama juga dengan postnatal depression di mana kita lihat, of course, kita tahu eh? Yeah, by the time kita bersalin akan ada perubahan hormon. Eh? Yeah. Estrogen progesterone yang sebelum ni mungkin tinggi, sekarang ni akan drop dengan sangat plastik selepas bersalin dan ini boleh menyebabkan kita tahu gangguan dari segi emosi. Mereka yang ada isu thyroid eh di mana mereka akan jadi sama ada hypo atau hyperthyroid di mana akan ada gangguan dari segi fizikal dan emosi juga boleh berlaku. Mungkin ada perubahan neurotransmitter eh kadang-kadang serotonin jadi terlalu rendah di dalam kepala eh. Lain daripada itu which is lagi penting dan kerap kali kita lihat adalah mungkin seseorang itu ada isu dari segi psikologi ya so semasa membesar mereka melalui pelbagai tekanan dan cabaran dalam hidup apa yang kita panggil sebagai adverse childhood Uh, experiences eh dan kita lihat itu memang boleh jadi sesuatu yang menyebabkan trauma dalam hidup seseorang dan eh, ini boleh menyumbang ya eh? dan bukan sahaja semasa membesar tetapi tekanan semasa pun jika berlaku boleh menyebabkan peningkatan hormon kortisol contohnya dan juga boleh menyebabkan uh, gangguan dari segi emosi dan tekanan pada seseorang so emosi kalau wanita tu macam saya katakan tadi semasa mengandung atau sebelum mengandung eh uh, uh, dah sudah mengalami isu sama ada uh, kemurungan atau anxiety ini pun boleh menyumbang uh, mereka yang ada masalah dengan um, kita kata uh, childhood tadi experiences eh ya. mungkin pernah kena dera masalah hubungan dengan ibu so sekarang ni dia sendiri pun tak tahu macam mana dia nak jadi ibu sebab dia tak pernah ada role model contohnya untuk uh, you know tunjuk dia macam mana untuk jadi ibu contohnya ya Alright so personality ha, ni sangat penting kebanyakan wanita akan cuba mencapai atau ingin mencapai kesempurnaan tu eh tapi sebagai manusia kita kena sedar yang there is no way kita boleh jadi perfect dan ini adalah sangat penting supaya kita tak rasa kita hilang kawalan dalam situasi tertentu yang kita sebenarnya okey kalau kita tidak jadi perfect ya yeah. dan ada mungkin mereka yang rasa rendah diri, rasa diri tak cukup bagus, ada yang rasa diri tak cukup pandai. So mungkin ada benda yang mungkin kita boleh look into dengan tambahkan ilmu melalui khusus-khusus uh, tertentu untuknya. Alright. Dari segi sosial pula kita lihat wanita-wanita yang mungkin mengalami postnatal depression adalah mereka yang mungkin ada konflik perkahwinan. Terutamanya kita pernah tengok banyak studies yang menyatakan kalau ada intimate partner violence eh di mana ada domestic violence lah senang cakap eh di dalam uh, hubungan suami isteri. So ini memang kerap kita lihat di mana wanita-wanita tu mungkin lebih cenderung untuk develop post ni kita depression eh. Of course kalau kita rasa sokongan sosial kita tak ada, kita rasa macam semua benda kita kena buat sendiri, ini pun boleh memberi tekanan dan ini lebih kerap kita lihat di dalam golongan ibu muda atau ibu yang kali pertama nak bersalin eh dan juga ibu yang um, uh, kita kata uh, tak, tak tahu ya eh? you know tak ready dengan apa perlu expect eh? uh, so kadang-kadang kita rasa kita dah okay. Tetapi baby kita pula is not a easy baby. Kadang-kadang eh? orang kan kata begitu. Di mana dia kerap menangis, ada masalah polik contohnya kan. So, sakit perut, asyik nangis, suka nak menyusu, asyik muntah contohnya. So, all of this can add on to the stress. Eh. And then of course, tadi kan kita dari awal dah bincang, kita kadang-kadang ada mitos kebahagiaan sempurna disebabkan semua cerita yang kita lihat di kaca TV yang menyebabkan kita rasa kita kena Uh, uh, kita pun patut ada You know uh, Pengalaman yang sama Tetapi bila benda tu tidak berlaku Disebabkan Mungkin kita ada uh, Delivery yang susah contohnya yeah? uh, And so on and so forth Ni mungkin akan menyebabkan Seseorang itu lebih cenderung Untuk develop postnatal depression So ini saya dah bincang Dan cover tadi So apa yang diperlukan Dalam community So sebab tu kita buat Apa yang kita Sedang ada hari ni Kan kita ada uh, Apa tu Kita kata Uh, khusus atau uh, ceramah kesedaran sebab kita sedar bahawa ada peningkatan dalam kes kemurungan selepas bersalin atau depresi selepas bersalin dan kita tahu siapa-siapa pun mana-mana ibu pun boleh alami uh, isu postnatal depression. Right? Dan di kalangan pengamal perubatan pun saya rasa sangat penting untuk kita boleh aware eh, di mana kita kena lebih beri tumpuan kepada mereka-mereka yang ada faktor-faktor risiko tadi kena saring secara rutin dan saya rasa memang sekarang dari segi KKM kita memang tengah come up dengan banyak polisi eh, untuk kita ada clear cara saringan yang baik dan jelas pathway dia apa yang perlu kita lakukan untuk isu ni right dan bagi mereka yang kurang pasti kalau dari segi pengamal perubatan sila rujuk kepada uh, kami pakar psikiatri untuk penilaian lanjut jika kurang pasti ya. Okay. So antara saringan yang kita boleh lakukan anda mungkin akan ada lihat ini kalau terutamanya ibu-ibu yang pergi ke klinik kesihatan kan untuk buat booking dan seterusnya, mungkin anda ada terlihat PHQ-9 atau saringan EPDS ya. Eh? So dua-dua ni adalah saringan yang sangat membantu untuk memberi kita idea sama ada kita mungkin ada atau tidak gejala-gejala uh, kemurungan eh. Um, tetapi apa yang kita sekarang sedang lakukan macam saya katakan tadi dari segi polisi memang kita tengah shift daripada EPDS kepada PHQ9 atas beberapa sebab tertentu uh, dan kita nampak PHQ 9 lebih mudah digunakan juga dan kebanyakan masa mungkin anda sekarang akan dapat PHQ9 dalam versi bahasa yang anda selesa sebab PHQ9 ni telah divalidasi dalam uh, bagi kegunaan setiap uh, you know uh, uh, kita kata bangsa di Malaysia ni. Alright and that's going to be very helpful. So daripada segi pengamal perubatan, doctors, kita akan gunakan sebenarnya clinical diagnosis eh. So saringan tadi membantu bagi mereka yang ingin mengetahui dan ataupun pada peringkat pakar yang uh, apa pengamal perubatan yang bukan pakar contohnya tapi mereka yang sudah uh, familiarize dengan penggunaan DSM-5, di mana DSM-5 ni adalah pengguna adalah satu manual untuk kita lihat isu-isu penyakit mental dan ini digunakan di Malaysia, di mana di dalam ini dia ada nyatakan apakah kriteria-kriteria untuk kita buat diagnosis bagi postnatal depression. Alright? So postnatal depression ni dia jatuh di dalam kategori major depressive disorder. Di mana dia berlaku di dalam period sele, uh, selepas bersalin. Eh? Uh, so, itu nanti adalah sesuatu yang dilakukan oleh doktor untuk kita diagnosa orang. Uh, so, jangan risau bila anda datang, kita akan lihat sama ada anda ada atau tidak postnatal depression. Eh? Okay. So, sekarang kita dah masuk ke bahagian pengendalian, lah, eh? lebih kurang. So, apa yang boleh dilakukan di rumah untuk kita sebenarnya cuba Um, prevent atau elakkan daripada kita kata cegah eh, daripada PND ini berlaku. So kebanyakan masa apa yang penting ialah contohnya bertanya kabar. Tetapi mungkin lebih daripada bertanya kabar walaupun kadang-kadang nampak itu yang paling mudah kan? Eh how are you? So sebagai orang, terutamanya wanita yang rasa nak tunjuk diri dia okey dan baik ataupun wanita yang kurang boleh bercerita mengenai emosi, apa akan berlaku bila kita tanya, apa khabar? Khabar baik. <laughs> itu je jawapan dia kan. Tapi itu tak membantu. Tetapi mungkin apa yang anda kita boleh lakukan, terutamanya kalau anda adalah orang yang rapat dengan wanita tersebut, apa yang kita boleh cadangkan ialah anda mungkin boleh membuat observasi. Menunjukkan yang anda notice bahawa ada sesuatu perubahan di dalam wanita tu. Contohnya, kita boleh tanyakan soalan macam, saya lihat anda nampak lebih sedih ke belakangan ni. Saya lihat anda mungkin nampak seperti ada kesukaran untuk menjaga bayi. Kan? Mau berbincang lebih tentang hal tu contohnya kan? Dan dengan itu, dia menyebabkan wanita tu rasa seperti hal ini mungkin normal dan mungkin boleh dibincangkan tanpa risau tentang pandangan orang lain kadang-kadang kita takut nak cakap yang kita tak okey yang kita perlu bantuan sebab kita rasa macam itu me, macam put a stamp eh yang kita ni sebenarnya memang tak tak bukanlah ibu yang baik contohnya bukannya orang yang mampu eh, yang kuat nampak kuat eh tapi pun tak, tak benar ya. Sebenarnya reaching out and asking for help tu pun adalah sesuatu yang memerlukan keberanian dan kekuatan. Dan I think itu sangat penting untuk semua orang ingat ya. So bila anda ada ada isu pastikan anda kongsi dengan orang yang anda percayai supaya orang tu mungkin boleh offer some sort of help kalau anda perlu. Kan, right? And ibu-ibu di luar sana, walaupun anda dah ada seorang bayi yang anda nak kena jaga ni, jangan lupa jaga diri anda. Right? Penting untuk jaga pemakanan anda, pastikan rehat dan tidur tu cukup. Sebab tu sokongan sangat penting. Right? Kalau suami boleh take over sekejap untuk jaga baby sementara isteri rehat dan tidur. Eh? Pastikan rutin anda yang sebelum-sebelum ni anda lakukan, kalau boleh teruskan. Jangan langsung berhenti. Eh. Mungkin kena adaptasi, mungkin kena pendekkan tempoh tetapi masih boleh lakukan aktiviti-aktiviti yang anda suka. Eh. Bagi mereka yang melawat, ibu-ibu yang selepas bersalin, janganlah datang terus tengok bayi kan. Tegur ibunya, tanya khabar ibunya. I think that would be very helpful. And sebagai, um, you know, community yang sangat besar kan, terutamanya Asian ni, I think kita sangat Ber, bertuah disebabkan kita Mungkin ada banyak orang yang nak cuba tolong Kita, right, tapi mungkin Itu mungkin boleh jadi tekanan Tetapi pada masa sama dia boleh jadi sesuatu Yang sangat baik, so sebagai ibu Anda patut cuba menyampaikan Apa yang anda perlukan bantuan Dan mana yang anda rasa ni anda boleh buat sendiri Alright, so bantuan penjagaan anak Tu anda boleh cakap, okey, mungkin boleh Saya perlukan masa waktu ni, sampai waktu ni Untuk orang tolong tengok, supaya saya boleh buat Certain things, and waktu lain uh, Saya boleh dan uh, and so on and so forth eh right? and of course sebagai asian again you know especially malaysians kita ada pelbagai bangsa dan agama right dan kalau anda rasa mendekatkan diri spiritual tu kan uh, spirituality religion kita tu membantu pastikan anda terus melakukan itu dalam tempoh anda selepas bersalin terutamanya macam wanita-wanita yang selepas bersalin yang turun darah nifas kan kadang-kadang mereka rasa macam mereka tak boleh melakukan Ibadah, uh, sebab, tetapi padahal sebenarnya ibadah tu luas kan, banyak cara untuk kita connect dengan Tuhan. So, I think it's important untuk kita boleh acknowledge tu, okay? So, antara perkara lain yang penting juga ialah untuk kita sediakan diri kita dengan serta-serta resources, kita kata, eh? untuk prepare diri kita untuk tempoh selepas bersalin. Eh? Self-efficacy tu, untuk membolehkan diri kita rasa kita sebenarnya mampu dan boleh muat tu sangat penting. Alright? Ah uh, dan set realistic expectations, jangan ada ekspektasi yang terlalu tinggi atau yang menyebabkan mungkin kita rasa sangat tertekan kalau kita tak capai. Kita kena ada healthy positive coping macam tadi yang saya katakan ya. Tidur rehat, exercise, enjoy yourself eh? and gerakkan social support kita. Mana yang boleh kita rasa boleh minta tolong itu penting supaya semua ni akan bantu anda untuk sembuh dari segi fizikal dari segi emosi dan juga membantu anda untuk tengok sebenarnya ramai orang yang boleh bantu anda dalam tempoh ni. Okay? Alright. Sekarang kita masuk ke bahagian rawatan. Tadi kita kata kalau boleh benda yang kita nak cegah, sekarang kita cakap pasal segi rawatan. Okey. Kalau anda ingat pada awal tadi, saya ada nyatakan bahawa kemurungan atau depression selepas bersalin ni, dia ada tahap-tahap. Ya? -tahap, eh? So pada tahap ringan, apa yang mungkin seseorang itu perlukan hanyalah mungkin apa yang kita panggil sebagai education, psycho education. Ya? Eh? So kita nasihatkan apa yang boleh lakukan, advocate cara hidup sihat eh? mungkin sedikit counselling atau psikoterapi mana yang perlu dari segi sederhana pula mungkin di sini dia boleh guna psikoterapi sahaja tapi ada masa mungkin perlu disokong dengan bantuan ubat antidepresan tetapi pada tahap yang teruk apa yang kita lihat adalah kebanyakan masa individu-individu ni tidak boleh guna hanya psikoterapi lebih lagi jika mereka ada idea seperti ingin mengambil nyawa sendiri atau ambil nyawa baby. Eh? Dan di sinilah di mana kita mungkin terpaksa juga masukkan ubat antidepresan. So penting sangat untuk saya tekankan bahawa jangan takut untuk jumpa pakar psikiatri kerana anda tidak mahu ambil ubat. Perbincangan bersama pakar psikiatri anda adalah sangat penting dan kita akan bincangkan bersama-sama apa yang kita gunakan adalah the term shared decision making kan eh? so kita akan beri maklumat yang secukupnya dan kita akan minta pandangan anda dan kita buat keputusan bersama-sama sama ada anda patut ambil ubat ataupun cukup sahaja dengan uh, bantuan psikoterapi contohnya right so tak ada siapa akan paksa anda buat apa yang anda tidak mahu paling penting datang dapat rawatan. Di dalam peringkat teruk juga apa yang kita lihat kadang-kadang adalah mungkin ibu tu ada kesukaran untuk datang kerap ke rap, ke, dalam, ke hospital dan mungkin kita akan libatkan pasukan eh uh, community mental kita ya. Uh, di mana kita akan minta mereka melawat di rumah juga. Alright. Seorang so, akan selalu tanya doktor ubat mana yang paling baik? Saya punya jawapan ialah dia bergantung kepada kes anda. So jawapan dia ialah anda perlu berbincang dengan doktor yang merawat anda. Alright? Tak tak boleh saya jantekan satu ubat akan fit everyone. Dia adalah case to case basis. So sila bincang dengan doktor anda. Dari segi psikoterapi pula, kita harapkan sebenarnya kita dapat buat psikoterapi untuk lebih ramai wanita, tetapi bukan banyak you know, tidak banyak atau tidak cukup pakar psikiatri dan psikologis untuk memberikan rawatan ini. Jadi kadang-kala kita mungkin akan rujuk kepada kaunselor dulu contohnya kalau boleh eh kan? and kalau perlu kita mungkin boleh buat certain psychotherapy dan pilihan untuk psychotherapy adalah pelbagai sekali lagi dia adalah perbincangan dengan pakar anda alright pada setiap tahap ni pekat ringan sederhana dan teruk macam saya nyatakan tadi kita gunakan shared decision making kita tak akan paksa anda buat sesuatu yang anda tidak mahu so itu penting dan kita akan setiap tahap ni kita akan sentiasa lihat macam mana bondingnya, macam mana hubungan ibu dan anak. Dan ini sangat penting sebab kita nak elakkan tadi kita kata apa? Isu semasa baby tu membesar dan menjadi kanak-kanak dan remaja. Eh. Ya? So kita akan pastikan pada setiap peringkat ni mungkin akan ada some sort of parenting punya intervention juga. Alright? So intervensi lain, kita tahu kadang-kadang bila nak mula ubat, ibu-ibu akan ada kerisauan. Macam mana saya nak menyusu doktor? Uh, pincang dengan pakar anda. Right? Setakat yang kita ada, kajian-kajian yang ada, memang kita lihat penggunaan ubat yang kita akan cadangkan adalah ubat yang paling minima efek dia pada baby ataupun mungkin almost tak ada efek. Eh? So, itu yang kita akan cadangkan tetapi kita kena tengok case to case basis. Dan lebih dari itu, saya tahu kadang-kadang isu penyusuan ni adalah sesuatu yang sangat sensitif eh so di mana memang kita kalau boleh selagi boleh kita nak galakkan susu ibu untuk ambil ibu tu untuk menyusu sebab kita tahu susu ibu adalah yang terbaik untuk bayi eh tetapi pada masa sama kalau kita lihat gangguan ya apa emosi ibu tu terlalu terganggu disebabkan kesukaran menyusu kita perlulah mula ada intervensi untuk itu sesama so ada kita dapatkan kaunselor penyusuan lah eh, lactation counselor ataupun mungkin kita terpaksa juga cakap dengan ibu dah it's okay you know we, we do not want advocate untuk semua orang begitu tetapi kadang-kadang ada ibu yang kita terpaksa beritahu tahu it's okay untuk dia you know, supplement dengan formula milk instead of affecting dia punya mental health sehingga dia tidak boleh bond dengan baby contohnya. All right? So, antara intervensi lain ialah kita, macam saya katakan tadi, kita buat lawatan ke rumah dan ini mungkin dilakukan oleh pihak MCH, uh, right? uh, klinik kesihatan ataupun daripada segi psikiatri dan kita penting kita akan power pada setiap tahap tu ialah intervensi sokongan daripada keluarga. Alright, terutamanya suami. Sebab kita lihat banyak sangat kajian kadang-kadang dengan je sokongan suami je wanita tu akan okey. Alright. So it's very important dan kalau kita mampu terutamanya Uh, bagi wanita-wanita zaman sekarang yang mungkin tak prefer untuk buat confinement cara lama, mungkin kita boleh ambil confinement lady dan buat cara baru, right? Uh, di mana ini pun mungkin akan membantu meringankan sikit beban anda dalam penjagaan baby at least dalam beberapa minggu awal supaya anda boleh adjust dengan bantuan dan sokongan daripada confinement lady contohnya ataupun ibu, ibu mertua dan seterusnya. Alright. Perbincangan lain bagi masa depan, selalu soalan yang saya dapat juga adalah Doktor, berapa cepat saya boleh mengandung lagi right? So biasanya kita akan kata kita cuba rawat emosi anda supaya kembali stabil dan lepas tu baru kita akan bincangkan pasal uh, You know, opportunity untuk mengandung lagi. Dia bukan bermaksud anda tidak boleh mengandung lagi tapi kita galakkan supaya emosi itu kembali stabil dulu supaya tidak akan mengganggu anda sepanjang tempoh mengandung dan kemudian bersalin sekali lagi. Alright. So dalam FASA tu mungkin kita akan nasihatkan berjumpa dengan pakar UNG contohnya ataupun FMS untuk bincang pasal perancangan keluarga dan kita juga akan dalam kes-kes tertentu, terutamanya keadaan yang sangat teruk tadi kita katakan, kita mungkin terpaksa buat apa yang kita panggil sebagai parenting capacity mengenai kebolehan ibu itu untuk menjaga anaknya. Dan bila kita lakukan ini, bukan bermaksud kita nak ambil baby itu daripada dia. ya. Kita sedang memastikan baby itu akan selamat ada bantuan daripada orang kita kata dewasa lain yang boleh turut menjaga baby tu disebabkan ibu tu sekarang tidak boleh melakukannya. So itu yang kita akan tengok intervensi daripada ibu, ibu mertua, suami dan seterusnya di mana wanita ni boleh dapat sokongan supaya dia boleh menjaga dan apa tu menyumbang kepada baby tu selepas dia recover. Alright? So I think saya dah almost at my last uh, slide. Uh, so saya rasa sebelum habis saya rasa sangat penting untuk saya highlight isu good enough mother eh. So kerap kali kita bincangkan atau wanita tu sering tanya doktor macam mana saya nak jadi ibu yang terbaik eh. And I think sangat penting untuk kita remind diri kita sebenarnya anak kita tu pun tak perlukan ibu yang terbaik. Dia hanya memerlukan ibu yang cukup baik right so a good enough mother punya konsep ni datang daripada seorang uh, kita kata pakar kanak-kanak yang juga melakukan psychoanalysis so dia ada sedikit background kita kata psychiatry atau psychology dan dia mengatakan sebenarnya berdasarkan observation dia dia kata sebenarnya bila ibu tu menunjukkan yang sebenarnya it's okay untuk ada kelemahan anak tu akan belajar daripada tu that role modeling di mana sebenarnya it's okay to not be okay all the time right? Dan itu akan bantu seseorang anak tu untuk belajar untuk bounce back. Dia bukan sentiasa rasa yang dia selalu kena achieve yang tertinggi dan bila dia tak dapat achieve, dia hit bottom rock and tak boleh buat apa-apa lagi. Right? And I think that's a very important thing to all of us to remember that it's okay to not be perfect. Right? Good enough is good enough. Okay? Alright. So, so Sorry, dia tak ber... Okay, sorry eh. I think dia tak nak, dia nak suruh I berhenti bercakap dah ni. The last one. <laughs> Alright. So, the last one, I just want everyone to remember, right? Um, Setiap orang adalah individu yang sangat unik. So, sebagai ibu, kita ada cara kita yang tersendiri. Alright? So, cara kita adalah cara yang terbaik bagi keluarga kita. Itu sangat penting. Alright, so when a mother somewhere forgives herself for being a human, the earth exhales a little. So remember, apa yang kita inginkan adalah membina connection, bukannya perfection. Alright, and I think that's that. Ah, uh, so I am done. <laughs> Sorry, <laughs> tadi terkeluar. Okay, it's okay. Okay, ah uh, terima kasih doktor. Ah uh, sangat-sangat informatif. Uh, slide slide tadi pengkhusian doktor sangat-sangat banyak membantu dan saya rasa sangat dekat pada kita semua kan sebab kita semua mesti ada ibu yang melahirkan atau kita sendiri pernah mengalami kan jadi saya dengar perkongsian doktor tadi saya rasa macam sayu je Kat hati itu memang terasa lah memang dekat pada hati saya dan saya rasa orang lain pun akan rasa benda yang sama. Jadi take home message kita pada hari ini adalah postnatal depression ni Perlu intervensi yang intensif lah sebab dia bukan sahaja ibu tapi malah bapa kan. Saya rasa ramai kat sini tak tahu bapa, -bapa pun boleh kena uh, postnatal depression ni. Dan uh, malah dia boleh efek pada baby juga. Boleh menyebabkan masalah perkembangan bayi juga. Jadi kalau ada uh, sebarang pertanyaan boleh tanya pada Q&A box di bawah. Okey doktor kita ada satu soalan di sini. Uh, soalan dia a case of female with known case of MDD was on antidepressant and was stable. And then she got pregnant. And after the de delivery, her symptom relapsed. So how do we label her? Do we label as postpartum depression or just uh, relapse MDD? Thank you, Dr. Okay. All right. So to answer this question, I'm guessing this question is from a medical personnel. So about the terms yang you're using is actually you know quite quite clear in that sense lah eh? okay so when we have someone who has depression yeah, and was on treatment and now stable we need to be very clear is the patient now stable though on medication or you know dia dah in remission and therefore now dia dah boleh off medicine all right so kalau dia masih on medicine and dia mengandung and dia terus lepas tu dia ada simptom uh, then itu adalah sesuatu yang sama kan episod yang sama daripada yang sebelum ni uh, so kita still akan kata major depressive disorder kalau kita guna DSM-5 punya diagnosis tetapi pada si, pada waktu ini saya akan tetap highlightkan dia dalam perinatal atau postpartum period kenapa sebab intervensi perlu lagi intens pada waktu ini. Alright. Tetapi kalau sebenarnya dia dah recover sebelum ni tadi and then sihat sepanjang mengandung tak ada ubat, tak ada apa-apa isu, tiba-tiba lepas bersalin dia jadi, itu memang jelas lah. Memang is major depressive disorder, peripartum onset ataupun kita panggil post postnatal depression eh. But regardless, dua-dua untuk saya saya akan treat dengan cara sama. Diagnosis tu adalah major depressive disorder, rawatan tetap sama di mana kita perlu tengok tahap dia dan decide sama ada wanita tu perlu teruskan ubat kemurungan dia tadi ataupun cukup psikoterapi contohnya ah so bergantung pada keadaan. Okey, terima kasih doktor. Ah ha, jadi Uh, Alhamdulillah dah berakhir sudahlah webinar kita pada hari ini. Jadi kami dari pihak Mitut Mai mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada -banyak Dr. Aisyah yang sudi berkongsi ilmu dan pengalaman juga pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada peserta yang hadir hari ini. Kita ada 200 lebih. Tadi saya tengok boleh ramai 220. Terima kasih semua pada yang hadir uh, sebab komitmen anda nak belajar kan pada hari ini.